Lego dia belajar komputer main dengan phone. Hey. Eh, mana ada? Eh, dia tipu teacher. Mana ada? Okay, okay. Dah. Kita start. Okay. Okay, so my hand. Okay, let's not waste any more time, right? Today we will learn about a natural disaster in New Zealand. Okay? Tahu kan New Zealand kat mana? In jungle. Dekat New Zealand. New Zealand kat mana? Dekat New Zealand. Dekat New Zealand. Dekat bumi. Dekat bumi. Oh, pandai. Pandai. Okay, New Zealand tu dekat Oceania, okay? Oceania. Kat belakang sana kat Oceania. Right? Siapa tak tahu New Zealand kat mana, nanti search sendiri, okay? Okay, open your textbook on page 34. Yeah, open your textbook on page 34. Baru nak masuk. Faris. Dia pakai lagi dia punya account yang gentut nak tak busuk tu. Okay. So, semua dah buka page 34. Dah cikgu. Right. Okay. Dah cikgu. Okay, before we start, let me brief you a little bit of the content and learning standard for today's lesson. Okay, today we are going to focus on reading. Okay? So, the content standard, the main skill and complementary skill will be focusing on understanding a variety of texts by using a range of appropriate reading strategies to construct meaning. And then for the learning standard, for the learning standard, the main skill will be focusing on understanding specific details, information in simple, longer text. Meanwhile, the complementary skill will be focusing on understanding the main points in simple, longer text. Okay. All right. The learning outcomes for today's lesson. By the end of the lesson, you will be able to read about a natural disaster, talk about earthquakes in their country, and then describe the importance of preserving and conserving flora and fauna, identify ways to preserve and conserve flora and fauna, right? Okay, in the previous class, we have learned the topic of natural disasters. Now, I want to test your memory. Okay. Lost. Yeah. Okay, yang ni nampak tak screen? Ada tiga game. Nak main spell it? Nak main. Anagrams. Tapi yang ni saya tunjuk je. Nanti awak main word search. Word search tak nak. Tak boleh. Cukup itu senang cikgu. Tak boleh, susah. Main yang ni lah, okay? Spell it. Itu kanak-kanak punya. Kau nak main ni, anagrams. Anagram, Telegram, Instagram. Boleh je, Bu. Hey. Okay, kita main anagram lah, senang, okay? Boleh. Tak ya, nanti awak try sendiri kat rumah, boleh? Nanti saya bagi link yang ni. Yang ni kita main, sama-sama. Boleh je, Bu. Okay, first. Okay, apa ni? Wildfire. Ya. Okay, cuba tengok. Betul. Okay. Ni apa? Siapa tahu? Earthquake. Aduh, pandai betul lah Vikram. Pandai Vikram hari ni? Tak sepandai Iskandar. Memang dia. Yeah. Bagus ya Vikram. Earthquake. Okay, good. What about this one? Ni. Lava. Lava. Salah. Apa? Tak ada apa? Cuba tengok buku teks semalam. Buku surat 33 tu. Apa? Ini. Tunggu. Avalanche. Right, cuba. Okay, betul. Avalanche, right? Yes, so nice. Volcano. Ni apa?
Volcano. Cuba. Volcano. No, okay. All right, good. Okay, what about this one? Ni apa? Tsunami. Tsunami. Let's try. Aduh, benda simple okay. lagi. All right. Okay, good. Ni apa? Tornado. Okay, tenang kan? Tornado. Ha, betul. Ha. Okay. Okay, ni. Apa ni? Draft. Draft. Okay, drought. Okay, drought. Ni? Tenang. Flood. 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 Okay, flood. Flood. Beep, beep. Alright, you win. Okay. Cakap kita menang. Okay, nanti awak main sendiri kat rumah. Saya bagi link. Boleh je, Bu. Okay. Tapi Cici dah bagi jawapan. Ah, tak apa. Tu game dia random. So, nanti pandai-pandai lah awak, okay? Nanti ada, tadi ada tiga games kan? Nanti awak pilih sendiri mana satu anak main. Baik buat game okay. online tu. Ah, yang tu tak boleh online. So dia, sebab dia lain-lain. Okay. Kita selalu main game online. Ah, okay ni. Okay, okay. Okay, settle down. Okay, let's start with the, let's start with the lesson. Okay? Okay. Yeah, okay. It seems that you still remember what we learned during the previous class. So, let's look at the first exercise. It says, listen and repeat the, look at the pictures of Jay and his house after an earthquake. Can you guess where he was when the earthquake happened? Okay. Yeah, the first picture. Yeah. Can someone tell me? His house. Ah, sorry. He said I? Yep, patutnya ni dulu, okay. Let's read Jay's story first before we move on to the picture because it is related, right? Okay, first, the reporter says, what were you doing when the earthquake happened? Okay, Jay says, I wasn't at school that day because I was sick. Dia cakap dia sakit, dia tak boleh pergi sekolah. Okay. I was sitting on my bed when I heard a terrible noise and the whole house started shaking. Dia duduk dekat katil dia dan rumah dia start apa? Bergegar, shaking, okay? And then the reporter said, what did you do? And then Jay said, I realized it was an earthquake, so I quickly got down on the floor between my bed and the wall. Between my bed and the wall. Oh, saya rasa dia dia hide bawah katil, saya rasa. Okay. I thought that was the safest place. At school, we often have earthquake drills so we know what to do in an emergency. Okay, dia dah belajar earthquake drills dekat sekolah. Okay, then the reporter asked, what happens next? And then Jay said, suddenly the wall of my bedroom collapsed and I fell out of the house. I fell about 10 meters from the second floor of the house into the front garden. Ah, tengok, rumah dia runtuh. Dia jatuh dari tingkat dua. Sampai ke dia jatuh, dia tiba-tiba muncul dekat front garden. Ha, teruk tak dia punya runtuh tu, rumah tu. Dari second floor. Lepas tu jatuh dekat garden. Ha. Sangat. Ha, sangat teruk kan? Teruk okay. sangat tu. Next, were you hurt? Tanya reporter tu. Then Jay said, at first I thought I was seriously injured. I'm sorry for the typo. But I actually only had a few scratches and bruises on my back. Dia cakap ada scratch dengan lebam. Ada lebam dekat belakang dia. I was really lucky. Okay. Then the reporter said, how did you feel? And Jay said, scared and not just because of the fall. Lots of bricks fell on top of me while I was lying on the ground. Dia cakap, dia takut bukan sebab jatuh je, sebab banyak batu-bata jatuh atas dia semasa dia baring kat lantai apa dekat ground tu, dekat lantai tu. Ah, banyak batu-bata jatuh. Boleh bayangkan tak betapa teruknya dia punya runtuh, rumah tu runtuh. Okay. Our next door neighbor who's a firefighter pulled me out of the
pulled me out from under the bricks. My mom couldn't believe that I was alive. Okay. Nasib baik ada bomba. Ha, bomba tolong dia. Tarik dia daripada bawah batu bata tu. Okay. Then the reporter asked, how did your life change because of the earthquake? Then Jay said, well, we had to move to a new house because there was so much damage to our old one. It's in different area, but I still go to the same school and it's only got one floor, so I feel a bit safer, okay? Jangan dia pindah rumah sebab banyak sangat apa kerosakan daripada gempa bumi yang tadi tu. Jadi rumah yang baru ni dekat tempat lain, different area dia cakap, tapi dia masih pergi sekolah yang sama. Walaupun dia dah pindah rumah, dia pergi sekolah yang sama, okay? Sekolah dia tu ada, rumah dia tu ada satu tingkat je. Jadi dia rasa lebih selamat, okay? Okay, now back to the first question, okay? Okay, so can you guess where he was when the earthquake happened? Dia dekat mana? Ada dekat teks tadi yang saya dah bacakan. Can anyone tell me? At his house. Bed. Okay, at his house, on his bed, okay? He was at his home in his bed, sitting on his bed, okay? Right, okay. Tengok rumah tu. Teruk kan rumah tu? Macam itulah apa kesan kepada daripada gempa bumi, okay? Okay. Right. Now, let's move on to the... Kalau awak perasan tadi saya ada gariskan. Yang ni. I was sitting on my bed, okay? Okay. Now, let's move on to the third exercise. Okay? Right. Soalan dia, read the interview again and choose the correct word. Okay, we have read the interview, so let's just go to the exercise. Okay, first, Jay tried to blank. Apa dia? Escape. Is it escape or protect himself? Are you sure? Protect himself. Brr. Did he try to escape? Protect himself. Hooray. Protect himself. Okay, let's see. Okay, the answer is protect himself, okay? Protect himself. Tidak. Right. Okay, what about this one? Jay fell. Blank. Out of a wall. Which one? Through a wall. Through a wall. Let's see. True. Eh, saya jawapan dia. Salah. Through a wall, okay? Through a wall, right? The answer is through a wall. Okay? Okay, next. Jay was blank in the hurt in the earthquake. Is it badly or not badly? Not badly. Not badly. Okay, let's see. Okay, the answer is not badly. Okay? Not badly. Dia cuma ada lebam. Okay. Okay, Jay was helped by blank. A team of firefighter. Someone he knew. Are you sure? Let's see. A team of firefighter. A team of? Okay, the answer is someone he knew. It's not a team. It is a firefighter, but it's not a team of firefighter. Cuma seorang je. Seorang sahaja firefighter yang tolong dia. Bukan satu team, okay? Right? So, it is someone he knew. Jiran dia, right? So, it's someone he knew, okay? Okay, the third. The last one. The last one, Jay no longer blank. Is it live in the same area? Lives in the same area. Lives in the same area. Are you sure? Sure. Tinggal dekat rumah yang sama. Betul? Betul. Let's see. Okay? Right. Yeah, he still live in the same area. Oh, sorry. Live in the same area means dia masih tinggal dekat kawasan tu. Okay? Dia masih tinggal dekat kawasan tu. Right? And no longer, sorry, dia tak tinggal lagi, no longer live in the same area. Dia tak tinggal lagi dekat kawasan tu, right? Okay. Let's move on to the, okay, for the fourth exercise, I want you to find the answer on your own. Can you do that? Okay, sebab yang tu dia tak ada jawapan betul, tak ada jawapan salah, okay? It's just a hot question, right? Now, Hot. Okay.
For the next lesson, we will learn why should we preserve and conserve flora and fauna. Okay, do you remember what I have taught you before on the topic? Why should we care about climate change? Okay, ingat tak saya pernah ajar dulu? Why should we care about climate change? Sebelum dekat kelas tu. Sebelum kita PDPR. Saya pernah ajar kan? Saya cakap apa? Pernah. Sebab? Yang ada sniper tu. Same reasons, okay? Same reason. Reason yang sama dengan masa tu sebab kita because of the imbalance created in the environment or people causing harm to the environment such as pollution, okay? Itu yang menyebabkan kita perlu preserve and conserve flora and fauna, okay? Jadi, apa kaitan preserve and conserve flora and fauna ni dengan natural disaster? Sebab pollution tu semua dia boleh menyebabkan climate change, dia boleh menyebabkan natural disaster, okay? For example, wildfire. Ingat lagi tak apa tu wildfire? Ingat. Api tu kan, api yang liar. Okay, api yang liar tu? Wildfire. Wildfire. According to a study, 85% to 95%. 85% to 95% of wildfire are caused by humans. Okay, disebabkan manusia. Manusia membakar hutan apa semua. Okay, it can be caused by an arson. Letupan arson. Okay, or discarding of cigarette butts. Okay. Buang puntung rokok sembarangan, okay, boleh menyebabkan kebakaran hutan, right? Okay, itu contoh dia. Kenapa right. Kita, okay. So, what is preserve? Siapa tahu preserve tu apa? Dalam bahasa Melayu dia apa? Apa tu preserve? Memelihara, right? Preserve is memelihara, conserve is memulihara, okay? Preserve, memelihara, conserve, memulihara, right? Okay, so when we want to preserve something, it means we want to protect, to keep, to maintain the condition of something, okay? We don't want it to go extinct. Kita tak nak benda tu pupus. Kita nak kekalkan sumber ataupun species dia. Kita masih nak tengok dia dekat bumi ni. Betul tak? Right? Okay? Okay, what about conserve? We conserve something that is at the verge of extinction. Okay, maksud dia benda tu dah nak pupus. Dah nak pupus. Jadi kita nak pastikan kita gunakan sumber tu dengan lebih berhemah. Kita nak pulihkan spesies tu. Kita tak nak dia pupus kan? Jadi kita pulihkan spesies tu. For example, we stop illegal hunting. Okay, jangan melakukan pemburuan haram. Sebab apa nanti animal pupus? Betul tak? Haiwan akan pupus kalau awak terus-teruskan pemburuan haram. Macam tu, okay? Dah nak pupus, jangan kita buat dia jadi pupus. Kita tak nak dia pupus kan. Jadi kita kena pulihkan dia punya species. Okay, kita kena jaga dia. Okay, now back to the topic. Why should we preserve and conserve flora and fauna? Okay, first is to maintain biodiversity, right? Okay, yang pertama. Okay, how do we maintain, why do we have to maintain biodiversity? Because it promotes the continuity of flora and fauna species. Sebab dia promote, dia apa tu? Dia continuity of flora and fauna species. Promote dalam BM apa eh? Siapa tahu promote dalam BM? Menggalakkan, okay. Dia menggalakkan apa tu? Spesies flora dan fauna. Dia menggalakkan spesies flora dan fauna itu berterusan, okay. And then next, it maintain balance in the ecosystem. Macam saya cakap tadi, natural disaster adalah disebabkan imbalance
in the ecosystem. Sebab ekosistem kita tak balance. Okay, flora dengan fauna dia tak balance. Okay, flora tu tahu kan flora tu apa? Pokok-pokok macam tu kan. Fauna, animal. Right? Kalau tak balance, yeah, dia tak boleh. Right? Disebabkan tu, kita kena jaga, maintain, okay, biodiversity. And then, for medicinal value, okay, plants are the major sources of medication and some animals are vital in the production of medication and then for research purposes, alright? Jadi untuk medicinal value, nilai perubatan, jadi kita dapatkan ubat daripada pokok dan haiwan, betul tak? Apa kaitan haiwan dengan ubat? Siapa tahu? Apa kaitan haiwan dengan ubat? Tak tahu cukup. Tak tahu. Kadang-kadang saintis dia buat research, dia gunakan haiwan untuk tengok ubat tu berkesan ke tidak. Betul tak? Ada yang macam support does not, ada produk yang cakap does not support cruelty tu. Jadi selalunya apa? Research. Kajian. Biasanya dilakukan dekat haiwan untuk tengok apa tu? Kajian tu berjaya ke tak? Selalunya macam tu lah dia gunakan haiwan. Tapi jangan macam tu eh. Itu tak baik. Sebab tu kita support does not support cruelty. Okay? Tapi ada juga haiwan yang dia punya macam kobra. Kalau tak silap, kobra punya bisa tu boleh guna untuk buat ubat. Saya tak pasti ubat apa tapi boleh digunakan, alright? Sebab tu plants and animal are vital in the production of medication. Boleh gunakan untuk buat ubat, okay? Kalau tak ada plants dengan animal ni, mana kita nak jumpa ubat? Macam mana? Kita nak jumpa apa tu? Dia punya herbs, vitamin semua tu, nutrient. Okay, dari plants and animal, right? And then, warning signs, okay? Animals have keen senses that help them to predict natural disaster. Ingat tak hari tu? Yang burung tu. The bird stop singing. Betul tak? Ingat tak? Soalan betul. Dekat Kahoot tu. Dia cakap the bird stop singing. Sebab apa? Sebab dia dapat kesan. Oh, nak bencana alam nak terjadi. Dia dapat kesan jadi dia berhenti menyanyi sebelum benda tu berlaku. Sebab animal dia ada sense yang kuat, okay? Diorang boleh rasa, okay? Diorang boleh tahu bila apa tu bencana alam nak berlaku, okay? Okay, selain tu animals juga boleh predict natural disaster melalui gas yang release daripada bawah tanah. Kalau kita manusia kita boleh tahu tak ada gas yang dirilis daripada bawah tanah? Ini bukan atas tanah tau, bawah tanah. Kita tak boleh tahu kan? Sebab kita tak ada sense tu. Jadi hanya haiwan sahaja yang boleh ada sense tu. Jadi diorang boleh tahu bencana alam nak berlaku. Okay? Right? Bila haiwan tahu, diorang akan, kadang-kadang diorang akan bagi kita petunjuk. Dia akan bagi signs. Jadi kita boleh berjaga-jaga. Right? Okay. And lastly, for future generation. Okay, kita nak apa, people can continue enjoying nature at its best. Kita mestilah nak apa, cucu cicit kita nanti tahu apa tu pokok, apa tu haiwan, apa tu harimau. Kita mestilah nak cucu cicit kita tahu kan. Kalau kita tak jaga flora and fauna, nanti dorang tak kenal dah apa tu pokok, apa itu harimau, apa tu gajah. Diorang dah tak kenal, diorang tak pernah nampak lagi benda tu. Jadi diorang cuma belajar dari komputer. Diorang cuma tengok gambar je. Diorang tak boleh tengok macam sekarang, kita boleh tengok oh banyak pokok. Kita tahu pokok tu apa, betul tak? Jadi sebab tu kita kena jaga supaya diorang boleh apa, tengok juga, boleh merasakan nature, okay? Kalau contohlah, andaikan saja ikan pupus, andaikan ikan pupus boleh memancing lagi tak? Can we do fishing? Masih boleh memancing tak?
Tak boleh je gui. Corona virus tak boleh je gui. Tak boleh kan? Jadi kalau tak ada ikan macam mana nak memancing kan? Jadi nanti cucu-cicit kita pun tak boleh memancing. Diorang tak kenal dah hobi memancing tu macam mana. Betul tak? Hiking pun tak boleh sebab pokok dah tak ada. Nature diorang tak boleh nak enjoy the nature macam kita sekarang. Okay? Right. Sebab tu sangat penting untuk kita memelihara dan memulihara flora dan fauna sebab kita tak nak dia pupus. Okay? Okay now. For this lesson, I want you to go to this link. I will show you how to do it. Okay, wait. Please don't sabotage other people's work. Because this is life, okay? Okay, I want you to... Okay, ni. Okay, you can go to this link. Okay, nampak tak ada nama-nama awak dekat link ni? Nampak. Awak klik sini kan? Contoh, Clarissa. Klik, double klik. Okay, double klik. Nanti tulis kat bawah. Oh, tak boleh tulis kat bawah. Tak apalah awak buat macam ni. Awak tulis jawapan awak dekat sini. Okay? Tulis jawapan kat situ, right? Okay, I want you to search on how to conserve. Ways to save flora and fauna. Macam mana nak conserve? Cuba search dekat internet. Seorang satu jawapan. Double click, tulis apa tu? Awak punya tu. Yang ni yang saya apa? Nama-nama ni saya letak. Pokok. Tulis jawapan awak. Contoh Vikram, tulis. Nanam pokok. But in English, okay? In English please. Okay. Cuba search dekat cikgu soalan yang mana. Soalan tak ada dalam buku teks, okay? Yang ni saya ajar ni Civic in English. Okay, how to conserve. Ni baru nak masuk macam mana ni. Tulis jawapan dekat situ. How to conserve. Tak perlu download. Cikgu, saya tekan tu link. Itu link. Lepas tu? Teacher. Dia pergi Play Store, cikgu. Dia yang ambil pergi Play Store. Macam ni, contoh. Stop. Illegal. Hunting. Contoh. Macam tu. Boleh? Faham? Double click. Tulis kat situ jawapan awak. Boleh? Tak payah, saya cakap nak tengok English teacher good not. Cepat tulis jawapan awak kat situ. Teacher kena download. Kena download. Apa yang kena download? Kena download jam ni lah. Kena download ke? Tak perlulah sebenarnya. Kena download ke? Ya cikgu. Alamak, kejap. Yang boleh masuk ni? Teacher, saya tak ada kena download. Apa dia? Ke? Saya tak ada kena download. Tak ada storage. Ni mesti sebab buka pakai phone kan? Cuba buka pakai laptop. Don. Enggak ada. Boleh. Tengok. Macam ni. Tapi saya tak ada laptop teacher. Macam mana teacher? Alamak, tak ada rosak. Laptop pula. Sekejap. Sekarang dah tengah menaik jawapan yang indah. Sekejap. Kalau download boleh? Cuba. Sekejap. Boleh tapi lambat lah. Sekejap. Guna wifi tu. Cuba download dulu sekejap. Sebab awak pakai phone. Kalau dekat laptop dia boleh tulis. Kalau laptop dia free. Cuba tunjukkan ni Iskandar. Aduh malas. Screenshot ni. Sekejap tengah tak jawapan ni. Teacher dah download. Tulis jawapan awak. Macam Ong Kui Ching buat tu. Nampak tak dia punya. Visit to zoo or national park. Macam tu.
Iskandar Ono teacher. Ah, cuba install dulu. Cikgu, saya tak boleh buat cikgu ni. Alamak, tak boleh buat. Tengok, ah, ya, yeah, macam Alia buat. Okay, bagus. Okay, macam tu. Guna laptop. Baik-baik, nama kenapa nama saya first? Saya teringat kat awak lah tu. Eh, hey, apa ni, mana boleh ingat-ingat. Hey. Okay, Iskandar Dan. Don't you, kenapa buang nama tu Iskandar? Malah, malah nak anu nama. Ah, tak apa. Sekejap, saya edit balik. Ya, apa? Saya dah edikan. Eh, dah. Ha, saya dah buatkan. Okay, macam tu. Contoh dia. Okay, double click. Cak nama awak. Tu tulis jawapan awak kat situ. Right? Macam tu. Dia macam ni. Tunjukkan tu macam mana? Tunjukkan apa? Dia suruh tunjuk macam mana tu? Tunjuk apa? Ah, tak ada apa lah. Vikram? Vikram mana Vikram? Cikgu. Ada yang tolong bagi tahu. Please tell your friend. Ayuh kenapa Vikram? Cikgu, tunggu cikgu. Ni tak boleh masuk cikgu macam mana saya. Ha. Dekat, dekat kalau guna phone dia kena download dulu. Sebab tu kena guna laptop. Okay, cikgu. Saya tak tahu kalau dia tak tahu cikgu. Saya tak ada story lah cikgu. Laptop Akma. Akma kena peconteng tu Akma. Jangan conteng. Eh, siapa yang conteng ni? Awak tekan double click je, jangan guna tu. Jangan guna kat tepi ni. Eh, tu siapa padam? Tu kenapa padam tu? Jambuk. Siapa tadi? Awak double click. Saya dah cakap, double click macam ni. Ha, okay, double click, right? And then you write your name. Okay, lagi yang lelaki, Akma, dah boleh enter. Right, okay, Clarissa, we need to take care. Tak boleh type, teacher. Ah, tak boleh type. Kenapa, Akma? Kenapa tak boleh type? We need to take care of the world. We cannot throw rubbish in the river because it can cause living thing in the sea or river die. Okay, right, good. Ah, Faris. Ni siapa? Ah, ni siapa tadi? Vikram kan? Cikgu. Ah. Oi, Vikram. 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 Cikgu. Ayuh. Apa apa ni? Eh, tulis betul-betul eh. Teacher, okay, don't throw plastic, right? Good. Okay, lagi? Apa dia? Siapa? Siapa yang panggil tadi? Dah siap, dah siap. Ah, dah siap. Okay, good. Don't throw plastic everywhere, okay? Bagus. Lagi? Okay, do not litter, okay? Ong Huching. Lagi? Jangan conteng eh. Siapa yang conteng tu? Cikgu, tangan gatal lah tangan. Ha? Tak boleh masuk. Ni siapa conteng Vikram punya dia tak boleh masuk pun. Ni siapa conteng ni? Jangan conteng. Just double click. Okay, double click saja. Teacher, teacher, teacher. Ah, ya, ya, ya. Siapa tu? Recycle boleh ke? Recycle? Boleh. Apa-apa yang? Okay. Menjaga apa environment yang pasti asal yang siapa yang conteng menjaga. Tu siapa conteng ha tangan tu gatal okay. Kan yang conteng cikgu saya ni Iskandar kot eh rasa sedap muda siapa conteng Iskandar Alif tipu Alif kan Alif yang conteng ha Alif Alif saya yang kena kan. Saya tahu Alif ni, okay? Rubbish, stop. Cikgu, tengok Alif punya. Teacher, adakah saya handsome? Hey you. Sebab tu saya tahu Alif conteng orang punya, okay? Vikram, Mani. Okay, tahu tak kenapa saya? Buat macam kawan-kawan awak, Mani. Vikram dah boleh masuk ke belum? Tak boleh masuk, cikgu. Alah, tak boleh masuk. Cuba download. Okay, Emily plant more tree. Okay, good.
Right? Okay. Okay. Lagi, lagi. Menanam pokok. Pineta, write your answer in the... Tak boleh masuk, cikgu. Tak boleh masuk? Alah. Ah, okay, it's okay. Cikgu, nak download app tu. Tapi saya tak boleh download. Ah, delete dulu nah, game awak. Nak download, delete game. Dia tu macam kejap, kejap. Okay, I try to write for Vineta because baru dah pakai masa Diego. Apa dia? Saya baru naik Grand Master, macam mana di Diego? Cepat. Okay. Lagi ada yang tak dapat enter tu saya tuliskan. Siapa lagi Vikram? Apa jawapan awak? Saya tuliskan. Menanam pokok. Menanam pokok? Menanam pokok durian. Ah, in English? Itu. In English. Cepat. Okay, don't put chemical. Okay, don't. Three, okay, don't put four, chemical. Five. Okay, boleh. Okay, how we spell chemical? Chemi. C-A-M-I-C-L-S. Ah, okay. Don't put chemical in the sea, right? Jangan cemarkan air dengan chemical. Okay, thank you, Mani. Faris teacher, I want you to know I love Syazwani. Siapa conteng Faris punya ni? Tapi kalau dia confess sendiri, saya tak kisah. Tak. Siapa conteng ni Faris punya? Dia ni macam mana ni main dia? Siapa conteng tu? Tangan wow. Jasa kan? Jangan conteng. Oh, apa? Yang conteng? Tak, yang conteng bulat-bulat tu. Tak tahu siapa. Tangan gatal betul lah. Okay, cepat. Don't make for spinning. You wanna, I love it. Misha, we need to recycle things such as plastic and bottle so we can save the earth, right? Okay, bagus. Jangan conteng. Eh. Jangan buang gambar tu boleh tak? Buang gambar apa? Tu ada yang buang gambar haiwan tu. Saya tak buang. Tak boleh eh. Tak boleh padam. Tak ada padam. Cikgu, planting tree. Ah, planting tree. Okeylah ni Vikram, saya tolong awak. Sian ni Vikram. Terima kasih cikgu. Planting tree. Okay. Lagi? Akma? Cikgu saya. Translate. Teacher, yang tengah tu saya. Yang mana? Yang ni? Yang tengah tu. Forest tu. Ni. Ha, ya. Okay, sekejap. Ya. Yeah. Teacher, ada orang conteng. Patin tulis kat sini. Ni siapa tangan gatal betul nak conteng? Okay. Teacher padam lah. Penat lah. Alif, karpo. Penat padam. Alif. Vikram, teacher Vikram. Hey, Vikram. Jangan conteng, okay. Okay. Lagi? Pervin? Pervin? Yat, yat, yat. Okay. Aina? Kang Sin Ai ada tadi kan? Mana Kang Sin Ai? Dia keluar. Airin? Lagi mana? Syaza, Yat, Aina? Tahu tak nak buat apa? Okay, jangan conteng. Wei, Wan ada kat sini? Ada kan? Okay, yang tak ada kat sini jangan diganggu. Okay, lagi? Lagi? Siapa yang lagi belum? Aina, Yat, semua. Kalau tak boleh nak masuk, tuliskan jawapan dekat chat box. Nanti saya letak dekat tu. Macam Vineta tadi saya dah letakkan. Alamak. Kejap ya.
battery low. Cuba letak jawapan awak. Adopt. Yeah, adopt tu. Kenapa senyap tu? Oh, saya charge laptop. Cikgu, saya pun tak nak charge. Bateri low. Pergi charge. 8 saja. Lapar. Okay, adopt tu mengguna pakai. Okay. Okay lagi. Ni kenapa? Apa yang terjadi di sini? Chaza, avoid throwing plastic into rivers and seas. Marine wildlife such as turtle, whales, dolphin, confuse plastic with food. Okay, good one. When ingested, digested back may become blocked and they may die of starvation, right? Thank you, Shaza. Jangan conteng, jangan conteng. Airin kat sini, Airin eh. Jangan jadi perempuan. Siapa yang conteng ni? Tangan gatal lah tangan. Okay, lagi? Aina, Fiat? Cicik, siapa contoh conteng tu? Tak tahulah, siapa yang tangan gatal betul nak conteng. Tak apalah, budak-budak kan. Airil? Kenapa ni Airil? Alif dengan Faris, tolong ni. Tolong sikit kan. Wan pun sama. Ni ada orang conteng Wan punya. Sebab Wan tak ada. Cicik apa lagi conteng tu? Tak tahu. Aduh, cicik conteng kan. Kau awak Iskandar? Bukan. Bukan eh? Bukan. Okay, bagus. Okay, siapa lagi yang tak tahu cara macam mana nak tulis? Tekan double click, okay? Double click, lepas tu tulis jawapan awak. Okay? Ha, macam tu. Lepas tu nanti tekan save. Okay? Hervin, what about you? Hervin, are you here? Is Hervin here? Okay, Hervin, please write down your answer. Jangan conteng lagi, please. Okay. Tolong padam tu. Saya tak conteng. Ha. Nanti gambar dengan tulisan terpadam siap eh. Tak, ni untuk apa ni teacher? Macam mana boleh conteng-conteng ni? Ha, teknologi. Ni nama dia teknologi. That's ni. Class. Apa dia? Airil? Airil? Ni kenapa gerak-gerak ni Airil? Saya rasa tu lah. Double click. Tulis. Haa. Itu dia jawapan awak. Akan buat conteng ni. Saya rasa Akma. Akma? Akma pula. Tak ada. Akma budak baik. Saya betulkan Aina. Haris je. Akma budak baik. Akma budak baik. Aina betulkan Awareness Program. Bukan dalam ke? Oh. Airil, tolong Airil boleh? Ha. Apa standar tu? Okay, Aina, awareness program for conservation. Okay, good. Thank you.
Elia. Thank you very much. Ah, tahu kan macam mana nak buat? Double click. Yat. Mana Yat? Siapa tahu Yat kat mana? Dekat rumah. Dia jumpa. Ha? Yat jumpa. Yat bukan main game kan? Dia main. Hmm? Dia main. Siapa jago? Siapa? Iskandar kan? Yat jangan tahu main game je. Aku tak main. Yat je main. Dia main PUBG. Iskandar. Dengan siapa? Dengan Alif. Tengok ah. Siapa conteng tadi tu je? Tak faham lah. Tak tahulah siapa. Peter. Hanya dia dan Tuhan je tahu. Saya tolong padam je. Hairil mana Hairil? Kandang mama. Elia? Lagi? Pat? Ha ha ha. Sikit. Siapa lagi belum? Yang ni tolong bagi tahu apa yang kita tengah buat ni, tolong ajar dia orang yang tak tahu tu. Hervin, is Hervin here? Teacher. Teacher main Tuhan Tuhan tadi saya ngakulah saya conteng. Saya sebut Tuhan baru insaf ke Iskandar? Insaf saya. Elok lah tu. Baik. Tengok full video di WhatsApp. Suka. Kang Sin Ai mana? Kita dia ada tadi. Kang Sin Ai, are you here? Ada yang tak faham lagi ke nak buat apa? Kang Sin Ai, please enter the link that I sent just now. Kena basuh bilik air? Kenapa Intan? Kang Sin Ai, please enter the link and then write down your answer. Your friend have written down their answer. Cikgu. Hmm. Iskandar ni conteng-conteng semua. Dia dah mengaku tadi Vikram. Saya sebut Tuhan dia terus insaf. Sebab video, dia dengan video dalam grup. Sudah. Belum tu. Dia tambing. Vikram apa? Cikgu. Kambing. Vikram download video ada storage Vikram. Cukup tak tu, 3 minit je. Betul lah. Vikram marah. Marah dia, cik marah. Left kau. Download video ada storage ni. Download Google Jamboard tak ada storage. Dia tak Google nak suruh dia download, boleh tak? Siapa yang mesti tengok? Itu Play Store, ini WhatsApp. Sama je, WhatsApp sama. Lagi banyak dari Play Store. Cikgu dah delete cikgu video, ada stories. Vikram apa ni? Sin I. Cikgu tu video. Go to the link that I send. 60 MB je. Nak nipu. Ini lagi 1 MB, kau nak kata apa? Tak, 60 MB, 2 MB je. Bergaduh. Ini 1 MB je download. What is this? Cikgu, Sin 1 MB je. Yes. MB. Go to the link. Teacher, sehingga hari ni habis kelas ke apa? Apa dia? Sehingga habis kelas ke apa hari ni? 4:15. Okay, sekejap lagi Intan. Istiparko. Apa kau cakap, Vikram? Menggepek je. Piti doh. Engkau.
Wan Hervin dengan Haira ni tidur tak ke? Tak boleh WhatsApp boleh. Download apps pun tak boleh. Apalah. Weh, lu jangan bohong main Mobile Legend. Batu online game, invite-invite tak masuk. Boleh pula online game ada internet. Cikgu, video tu 1 MB je. Okay. Aku tu 30 MB. Demo 32 MB tau. Macam mana saya install? Okay. Dah. Ada lagi yang tak faham ke macam mana nak buat? Tin Ai, are you there? Rip my earphone. Sabar. Alright. Okay. Ada 10 minit lagi kelas kita. Sabar. Tolong bagi tahu Kang Tin Ai apa nak buat. Tolong ajar dia. Can someone teach her how to do it? Because someone can teach me. But Miss Sonia, I use my mother account. So it's okay. Can. Yeah. Just enter the link. Okay. Wait. Sekejap eh. Tunjuk dekat, saya tunjuk dekat dia macam mana nak buat. Okay, this is how you do it. Okay. Sini, give the link. Yes. Sini, nampak. Ini untuk apa pula ni? Bagi link, saya pula contoh-contoh. Saya ajar dia. Saya ajar dia macam nak buat. Dia tengah load. Oh, ingatkan. Click the link. This is how we do it, okay? Yat mana tidur ke? Yat. Bagi tahu Yat yang main game. Aku bagi link tapi saya tak boleh masuk. Tak apalah Bineta. Nanti tu. Cuba install Google Jamboard. Iskandar. Mani dah marah. Mani dengan Dan. Saya apa tu marah? Sini. Ini saya burukkan dia lagi. Eh. Kang Sin Ai, are you? Nampak tak? Sekejap. Saya tunjuk dia tak ada. Mana orangnya? Contoh-contoh aku lagi. Miss Sonia, I never do this. You know what to do? Don't know. Huh? Then leave the class. I never learned it. Go. Click the link. In your phone or your laptop. Click the link. Ada, tapi macam ni lah dia keluar. Lepas tu nak buat apa? Pakai komputer ke telefon? Telefon? Buang lah. Download app. Kena download. Kalau guna telefon, buang kena ke. Dah download apps, tapi tak boleh masuk. Tak boleh masuk. Yang cikgu bagi tengok kan? Teacher tu. Itulah dia keluar. Tekan double click. Macam ni. So nak buat apa? Tekan double click dekat nama awak. Tekan double click pada tengok je. Lepas tu tulis jawapan. Lepas tu pun tak boleh masuk je go. Saya takkan tu. Saya belum belajar lagi. 3 kali, 4 kali tak boleh masuk je go. Tapi yang masuk kelas. Tak ada masuk buang handphone kau Vikram. Lain kali guna laptop ya. Weh Iskandar. Vikram. Yo. Ha. Tekan tambah. Tekan tambah dia tekan panah. Tekan tambah tekan anak panah. Tekan nama 2 kali. Dia ajar macam mana nak buat.
Nah, tahu tak macam mana? Okay. Vikram panik, cikgu. Ah, apa dia? Vikram dia tengah panik nak buat apa tu. Vikram? Tak apalah. Okay. Arif ambil tutup mulut. Okay, quiet, quiet. Okay. Sekejap eh. Okay, now we have come to the end of the lesson. So let's briefly. Okay, we have come to the end of the lesson. Okay, nanti apa ni korang pun ada kelas kan. So let's briefly recap what you have learned today. Okay, so what did we learn today? Apa kita buat hari ni? Teacher, saya mau belajar. Belajar. How to save bumi. How to? Sorry, what? How to save. How to save bumi. How to save the earth. How to conserve flora and fauna. Fauna. Okay? Okay, macam mana nak jaga persekitaran, right? Okay, what else did we do? Apa lagi kita buat? Did planting tree. Before that, what did we learn in the textbook? About New Zealand. New Zealand. Basically, we read about a natural disaster, answer questions based on text, and then describe the importance of preserving and conserving flora and fauna, and then identify ways to preserve and conserve flora and fauna, right? Okay, later on I will share the slide in the WhatsApp group, and for those who couldn't join the Google Meet, so for your homework, I want you to copy down the exercise, okay, dekat textbook tu, ada exercise 1, 3 and 4, okay, in your exercise book, okay, no need to copy down the interview, the J, between J and the reporter, okay, that one is on it. Right, that's all for today's class. Okay, thank you for coming. I will send you the attendance link. Teacher, teacher. Ah, ya. Yeah. Dari tadi panggil 3 kali palau tau. Hah? Siapa? Tadi saya panggil teacher 3 kali kena palau. Ah, kenapa? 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 Tak, Yat bagi tahu. Tadi lain dia tak okay. Lepas tu dia masuk, dia tanya. Nak buat apa? Ha? Awak tak bagi tahu dia? Dah teacher tu, teacher baru. Baru explain. Nanti bagilah kat dia, saya tak tahu nak copy. Okay, nantilah, okay. Make sure you write down your full name, choose the right class and date. Also give a little feedback on today's class. You can leave the Google Meet once you are done. Stay healthy at home, okay? Thank you, teacher. Use a hand sanitizer. And always take a shower, okay? Don't be like Iskandar. Bye, cucu. Lepas ni internet saya tak ada. Bye. I'll see you in the next class. Tak boleh. Apa? Internet tak ada. Tak boleh. Kita jumpa minggu depan. Apa dia? Siapa lagi? Clarissa? Kenapa dia? Apa pula, wey? Okay, ya, saya tak tahu nak tulis apa yang akhir sekali tu. Vikram butuk. Akhir sekali yang mana? Yang what do you like? Kita tak nak tulis apa. I like teacher Sonia ke Oops. Boleh, okeylah saya tulis macam tu je lah. Okay. Right? Okay. Okay, lepas ni ada kelas kan? Dah. You can leave the Google Meet. Tak ada kelas. Jap. Tak ada kelas. Clarissa kan? Clarissa? Banyak agama. Agama. Moral tak ada? Ada. Bahasa Cina, bahasa Tamil? Kan? Tak? Ke tak? Ada. Tak ada lah. Lain. Okay. Dah boleh leave. Lepas ni ada kelas? Agama ada kelas? Ada. Cikgu ada bahasa moral. Cik, bahasa moral pula. Bahasa moral? Bahasa moral.
Ayah kenapa? Ah, apa apa? Teacher. Ayah, yeah, yeah, yeah. Thank you. Okay, you're welcome. You can leave the class. Okay. Teacher, bye. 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 Thank you, teacher. Okay, you're welcome. Bye. Thank you, teacher. Bye bye. See you soon. You're welcome. Right, see you soon. Okay, you're welcome. Bye.